Hai, hari ini saya nak buat dessert daripada negara Filipina. Hari ini saya nak buat salad buah macaroni Filipina. Mula-mula kita carikan dada ayam yang kita dah rebus. Saya guna dalam 2 keping kecil. Lepas tu kita ketepikan dekat dalam mangkuk kosong. Kita masukkan 4 sudu makan mayonis. Saya guna sudu makan yang biasa tu. Lepas tu saya masukkan setengah kotak kecil whipping cream, tak kisahlah jenama apa pun. Dan juga 5 sudu makan susu pekat dan perasakan sedikit dengan serbuk lada hitam. Bahan-bahan ni semua korang gaul sebati dan barulah masukkan 200 gram makaroni yang telah pun direbus. Kita masukkan dada ayam yang kita carikan tadi dan juga buah-buahan campuran dalam tin yang telah pun ditapis airnya. Gaul sebati semua ni. Dan dah siap dah salad buah makaroni Filipina. Jangan lupa perahkan sedikit jus lemon. Barulah naik rasa salad ni.